nak redeem dapat harga RM11. Kalau tak harga RM13, maybe lah. Tapi kalau satu-satu tak pasti berapa. RM11. So tadi kita dah beli kek. Aku nak beli air strawberry tu lagi. Sedap tu air strawberry. Dia punya rasa tu macam apa? Macam rasa strawberry, buah strawberry tu. Dah lama ke strawberry? Kita dekat McD KSL. Tu ada yang besar apa tu? Apa tu? Pai eh? Pai. Aku tak tahu boleh redeem dua ke tak. Aku nak yang macam sedap je aiskrim tu. Ada yang dapat free ni asyik ke? Feeling classic. Free apa? Ni lah. Kau redeem ni free. Isin sampai Jumaat. Satu set tu? Ah, ni dia tulis free. So, ah, minta, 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 minta. Kadang dah seteru ni sekali je boleh redeem sakit ya? Kalau nak redeem dua. Alah, aiskrim guys, sedap ni. Pun nak aiskrim tu, bagi dua. Ni dapat dua ni, RM11 dapat dua. Satu berapa? So, RM105.5. Aiskrim sedap ni, au, au, kalau au. Tak, beli tu je berapa? RM6 lah. RM6.5. So, kalau guna ni, kau dapat diskaun RM1.5. Sebab tu aku suka guna app. Okay, dah nak turn kita. Hello, selamat datang. Boleh saya pesanan? Saya nak redeem. Nak redeem? Sebentar ni. Boleh sebab angkut ni? Sekejap eh. 69. Depan dia offer eh? Offer. 69. 69. 45. 20. 4520. Bentar ya. Ada tambahan saya pada tu? Redeem boleh sekali je. Ada sekali saja. Saya nak tambahnya air blend strawberry tu. Ice blend strawberry satu. Ada tambahan? Itu je. Itu saja. Confirm ada dekat sini betul boleh bayar depan. Okey. 19.20. Boleh sekali. Cuk. Yang redeem tu aiskrim je yang aku cakap. Dia kalau masuk dalam baru dapat 2 kali redeem. Kalau kau nak free tu kau masuk. Kalau kau rajin. Tapi rugi ke tak redeem yang free tu. Orangnya bagi kat luar ke kat tingkap? Tunggu betul sini. Ni tempat tunggu untuk drive thru. So nanti askrim kita diantar. Okey, masih. Okey, dah dapat. Inilah air strawberry tu. Kecil. Air tu beli dekat Shah Alam. Macam lain sikit bekas tu. So tadi kita redeem kan aiskrim tu. Total RM19.20. So
Ni dia ice creamnya. So, tada! Cantik. Cantiknya. Cantik kan? Blur ya? Okay kan? Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Dia upgrade tu kena bayar jugalah. Day bukan yang free. Berapa bayar? Tak tahu lah. Orang tak cakap? Mana tahu, tak ada harga. Melaka. Harga cepat. Okay guys, Anis baru first time nak review apa ni, ice cream tadi. Dona. Apa nama bendala ni ya? Popping candy Miss Flurry. Oh, popping candy. So dia macam gula-gula ni, dia macam meletup-meletup. Nanti makan sakit-sakit gigi. Oh, meletup-meletup. Dia macam jajan apa ya? Macam pernah makan jajan. Ada betul. Yang dulu masa kecil-kecil kan. Bukan jajan lah, dia macam gula-gula. Yang colour biru ni. Benda ni macam ada dekat ice cream yang warna-warni tu. Yang cone tu. Yang colour biru ni dia rasa macam masin-masin sikit. Macam salted. Sky blue. Sky blue. Sedap. So far sedap lah. Cuma benda ni selagi tak hilang dia still terletup kat lidah. Dia masih geli-geli. Tapi sikit lah, tak banyak pun yang dia bagi. Dia macam manis-manis salted kan. Kat lidah dia macam masam-masam. Masin-masin eh. Masin-masin. Sedap. Dia macam makan gula-gula yang budak-budak kan. Betul-betul. Color dia tu menarik gila. Biru dia. Oh. So kalau korang nak beli, korang better redeem lah. Redeem berbaloi sikit. Jimat lah, jimat RM1.50. Kalau kau beli ni sahaja tanpa redeem, harga dia RM6.50. Dari hari tengok. Kalau korang redeem dapat 2, baru RM11. So satu jatuh pada RM5.50 je. Kamera tu bateri dah habis. So kita nak review air blended strawberry. Sedap. Rasa dia macam strawberry yang fresh. Kenapa? Aku tak suka kau. Okay guys, so next kita nak review cake daripada Twin Hall Cafe. Kek yang selalu korang tengok kan, Anis design-design tu kan. Inilah keknya. Hari ni dia ada menu baru. Kek ni lah. Red strawberry. Red strawberry. Rasa dia sedap. Kita curi sikit lah. Red strawberry ni adik-adik punya. Nanti dia marah. Rasa dia macam red velvet. Kat. Sedap. Okay, next. So kalau korang yang peminat-peminat kek-kek, selalu korang kalau beli kek mesti korang beli dekat apa namanya, Secret recipe. So lepas ni warga-warga Walangat, Jangkang, Teluk Pari Begarang, di Jaro, Banting, korang bolehlah datang singgah ke Twin Hall Cafe.
kita rasa kek homemade orang Melayu buat kan. So ni adalah kek onde-onde. Dia macam lebih kurang kek pandan lah. Kek onde-onde. Macam mana nak keluarkan eh? Korang tak nampak nanti. Eh mak kau. Susah. Eh tertanggal. Tada. Tak relax nak ke. Cantik kan? Oh plastik kena buka cantik, you. Tapi cantik. Nanti dia. Tak yalah buka. Macam nak makan? Makan daripada atas. Cucuk. Tak apa nanti tak nampak. You takut je. Sebab je lembut-lembut. So kita rasa ya. Bismillah. Dah buka tu letak kat kotak nanti dia jatuh. Ni atas ni ya. Tak ada kelapa. Kelapa yang dia hiris-hiris eh. Kau main betul eh. Apa ni nak panggil? Alah ni ya kan kelapa ni. Santan. Lagi teruk santan. Kan kelapa. Panggil apa tu? Saya tahu. Di blender. Apa benda blender? Kelapa. Di potong-potong. Nah, whatever lah. Tapi itulah. Yang penting kelapa kat atas dia. Teruk je. Tapi ni rasa pandan. Sebab warna-warna tu dibuat daripada pandan kan? Dude, any cream. Ini cream. Yang ni pun kelapa juga ni. Dia letak gula merah. Dia nampak muka aku tak? Okay, next. Habis. Dia comot weh, teruk. Itulah. Ni adalah review yang paling teruk lah. So, next. Kate. Burn cheese. Orang makan, dia potong kat sini. Daripada atas. Oh, potong kat atas. Super kerajaan. Oh, kita first time nak review cake ni guys. Oh my god. Okay. Awak-awak je lah. Ada orang kan? Eh, malu. Cepatlah. Nampak tak? Kau nak bagi aku ke mana? Dah relax lah. Kau tak jumpa macam tu ya? No, betul. Sedap. Tapi dia macam terlalu lembut. Smooth gila kat mulut. Lemah kat tu, oh cahaya. Sebab dia pakai telur, pakai apa lagi. Oh, okay. Aku tak ingat lah resepinya. Anis pernah makan burnt cheesecake ni masa birthday. Dia macam puding. Akak Anis ada bagi. Okay, tu je lah. Kita punya review. Tak lah, bye-bye. Bye-bye. Review yang tak seberapa. Okay. So, bagi korang yang nak apa, nak tengok menu kan. Menu-menu dari Tun Hall Cafe ni, korang boleh pergi ke IG Tun Hall Cafe. Kat bio tu ada link. Link tu korang tekan, korang pergi dekat menu. Jadi korang boleh lah tengok menu-menu yang terbaru. So Tun Hall Cafe ni ada pelbagai makanan. Ada local food, western food, cake, dessert, and air, coffee. Yang korang suka coffee-coffee Starbucks tu kan, korang boleh rasa dekat Tun Hall Cafe punya coffee. Okay, nanti dekat link bawah ni pun nanti boleh bagilah link menu. Korang just tekan je. Dalam. Bah. Aku dah pendek tadi. Kau ingat kau apa? Kalau bawa teapot je senang nak pegang. Okay lah guys. By the way, itu saja kita punya review ice cream terbaru daripada McD. And cake terbaru daripada Tun Hall Cafe. Apapun, semoga
korang sukalah. Sebab Anis pun memang dah lama tak buat konten. Tak ada masa sangat nak edit video. Kalau korang suka, don't forget to subscribe, like, comment and share kat bawah ni. Like banyak-banyak. Tengoklah video ni dan video-video sebelum ni. So, Anis harap dalam masa terdekat ni korang boleh tolong naikkan subscribe Anis sampai ke 500. 500 pun jadilah kan. Nak cecah 1000 tu number lagi. Sedih kan. Jadilah guys, sebenarnya tak mudah. Bukan mudah lah nak jadi apa orang cakap YouTuber kan. Ya, yes, aku percaya dia ni. Itulah. Ya, aku tutup, bye-bye. Bye.